Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana yang telah saya maklumkan di awal majlis sebentar tadi, sekiranya ada persoalan boleh diajukan kepada saya dan saya akan ajukan, bacakan kepada Ustaz Abdul Somad, insyaAllah. Okey, yang berbahagia Ustaz, ada dua soalan di sini. Yang pertamanya, dia bertanya, saya nak tanya, apakah hukum seorang anak yang marah pada ibunya? Dia tunjuk tangan muka kepada muka ibunya. Soalan pertama, dia marah dan dia tunjuk tangan kepada wajah ibunya. Yang keduanya, apakah hukum seorang ibu nak kahwinkan anak perempuannya tapi anak tidak benarkannya? Itu dua soalan. Baik. Yang dilarang dalam Quran kata saja, tunjuk boleh. Kita dah kaji tadi. Sedang kata sesikit-sikit huruf, fala taqul lahuma uff, alif, fa. Biasanya bahasa Arab tiga, memukul, daraba, pergi, zahaba, makan, akala, minum, syariba, tegak, qama, duduk, jalasa. Tapi untuk ini dua huruf paling sikit, fala taqul lahuma uff. Sedangkan dua huruf saja dilaknat Allah, apalagi sampai tunjuk. Oh, tunjuk tak ada huruf, Ustaz. Memang huruf tak keluar, tapi tunjuk kiri kasar, hati yang melawan. Oleh sebab itu ada dosa yang orang buat di dunia dia tetap sihat. Ada orang yang makan riswah, makan riba, di dunia badan dia sehat, umur dia panjang. Sebab apa? Nanti di akhirat baru Allah balas. Tapi ada satu dosa, bila dia buat di dunia dapat, di akhirat pun dapat. Apa itu? Uququl walidain, menderhaka kepada kedua orang tua. Ya Rasulullah, ya, apa itu akbarul kabair? Apa dosa yang paling besar di antara dosa yang besar? Kata Nabi tiga. Yang pertama, al-isyrak, syirik, mempersekutukan Allah. Yang kedua, uququl walidain, menderhaka kepada orang tua. Yang ketiga, banyak riwayat. Salah satu menyebut at-tawalli yaumaz zahaf, lari dari perang. Yang satu menyebut makan riba. Tapi semua riwayat sepakat bahwa dosa menderhaka adalah dosa terbesar. Dosa kecil sagair, yang besar kabair. Tapi di antara kabair ini ada akbarul kabair, yang terbesar di antara yang besar, menderhaka kepada orang tua. Oleh sebab itu kita didik anak-anak ini di rumah tahfiz Quran, kita masukkan dia pondok kajian Islam supaya dia menjadi anak-anak yang berbakti kepada orang tua. Mati kita, bangun terjaga dia di tengah malam, solat tahajud dan witir, dia angkat dua tangannya dengan meleleh air mata, dia katakan Rabbil firli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pada masa Sayyidina Umar bin Khattab datang seorang mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, ya, anak saya ini menderhaka kepada saya, hukumlah dia. Umar bin Khattab akan menghukum anak. Manakala akan menghukum, anaknya berbicara kepada Umar, karena dia tahu Umar orang pemimpin yang bijaksana. Umar, ya, apakah kami sebagai anak ini ada hak pada orang tua? Kata Umar, ada tiga. Apa hak kami? Bagi nama yang baik, bagi emak yang baik, bagi makan yang baik. Kata si anak, saya tiga-tiga tak dapat. Nama saya tak baik, emak saya tak baik, makan saya pun tak baik. Lalu apa kata Umar bin Khattab? Laqad aqaqtahu qabla an yaqqa alaih. Wahai ayah, wahai bapa, engkau lebih dulu derhaka kepada anakmu sebelum anakmu menderhaka kepada engkau. Jadi bila selama ini kita tahu ada anak durhaka, ada juga bapa durhaka. Sebab dia tak bagi nama yang elok, tak bagi emak yang elok, dan tak bagi makanan yang elok. Mudah-mudahan kita selamat dari yang dua-dua ni, baik bapa derhaka maupun anak derhaka, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, bolehkah orang tua memaksa anak untuk menikah? Dalam Islam ada 6 wali. Yang pertama ayah, yang kedua datuk, yang ketiga abang, yang keempat adik lelaki, yang kelima abang ayah, yang keenam adik ayah. Tapi di antara 6 wali ini ada 2 namanya wali mujbir dalam mazhab Syafi'i. Wali mujbir
wali yang boleh memaksa. Wali mujbir dua saja, ayah dan datuk. Jadi bila saya seorang ayah balik ke rumah, saya panggil anak perempuan saya. Anak perempuanku, aku sudah nikahkan engkau dengan seorang lelaki di majlis tadi. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar mengajarkan surah Ar-Rahman tunai. Nikah sah. Sebab ada namanya wali mujbir. Tapi rasa-rasanya sekarang ni tak boleh kita buat. Sebab perempuan dia sudah masuk belajar universiti, dia ada kenal lelaki, dia ada suka. Maka dalam hal ini kita sebagai ayah, sebagai bapa, kita ditanya, ada tu orang lelaki yang datang nak meminang engkau, mahukah engkau dengan dia? Bila dia diam, kata Nabi cakap pasal ni, bila perempuan itu diam, as-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. Diam dia, nak engkau dengan dia, dia diam, tanda bersetuju. Dulu lah, sekarang tak. Nak dengan dia, nak sangat. Nah, sebab itu mudah-mudahan yang paling baik adalah kita tak paksakan, tapi yang paling baik adalah bermesyuarat. Kerana dalam Quran dikatakan wa amruhum syura bainahum, hendaklah bermesyuarat bapa, bunda dengan anak bermesyuarat. Bila kita bermesyuarat, apa yang kita tengok? Dua. Idza ja'akum man tardawna dinahu, bila datang lelaki meminang anak gadis kamu, pandang dua. Din ugamanya baik, wa khuluquhu akhlaknya baik. Baik ugamanya, baik akhlaknya, fazawwijuhu, nikahkan dia. Yakunu fuqara yughnihimullah. Kalau dia fakir, Allah akan buat dia kaya raya. Mudah-mudahan Allah bagi kita kelapangan hati untuk bermesyuarat. Amin ya rabbal alamin. Okey, soalan seterusnya Ustaz. Di manakah kedudukan seorang wanita yang tidak pernah berkahwin sehingga ke akhir hayatnya, kedudukannya di sisi Allah SWT? Yang kedua, bagaimana cara untuk membantu kawan yang bertatu untuk kembali ke jalan Allah? Dia risau dengan persepsi masyarakat kepadanya. Soalan yang ketiga, soalan berkenaan dengan harta pusaka. Bolehkah harta pusaka dibahagi sama rata lelaki dan perempuan apabila semua beri persetujuan, sedangkan kita tidak tahu keikhlasan mereka yang beri persetujuan? Setakat ini tiga dulu. Tiga soalan. Perempuan yang menjaga dirinya dari yang haram, nama sifatnya iffah. Doanya, Allahumma inna nas'alukal huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Iffah, menjaga diri dari yang haram dan syubhat. Perempuan yang menjaga diri dari yang haram dan syubhat disebut dengan afifah. Sifatnya iffah, orangnya afifah. Bila dia jaga dirinya sampai akhir hayatnya, tak juga ada lelaki yang meminang, mati dia meninggal dunia, maka dia tetap mendapatkan syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun perempuan yang tidak mahu kerana menolak sunnah Rasulullah, itulah yang ditolak oleh Allah Ta'ala. Hadisnya jelas, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sesiapa yang tidak ikut sunnahku, sunnah menikah, maka bukan umatku. Dia betul, tak adalah guna nikah ni. Ini yang tak boleh. Tapi bila dia tunggu, tak juga datang. Yang muda tak datang, laki orang pun tak datang. Maka ini Allah jaga diri dia, dia tetap dapat balasan. Ada kitab ditulis oleh Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah dari Suriah, dari Syam. Judul kitabnya Al-Ulama Al-Uzzab Alladzina Atharul Ilma Ala Zawaj. 30 ulama yang sampai akhir ayat tak menikah kerana lebih mengedepankan, lebih mengutamakan ilmu daripada nikah. Di antaranya Imam Ibn Taymiyah, di antaranya Imam An-Nawawi, di antaranya pula Syekh penulis kitab Fi Zilalil Quran, Said Qutb. Perempuan pun ada yang tidak menikah hingga akhir hayat. Tapi bukan dia menolak sunnah. Yang kedua, tentang masalah tattoo. Hadisnya sahih, diriwayatkan dari sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. La'anallahu al-washimat, Allah melaknat perempuan yang tukang buat tattoo. Wal mutashimat, minta buatkan tattoo.
wal mutanammisat, yang mencabut bulu mata, wal mutafallijat, yang merubah-ubah bentuk gigi. Gigi yang dah elok dia ubah. Kalau memang tak elok, ada setengah orang bila dia senyum kita pula takut. Itu boleh lah. Dia ubah dari yang tak normal kepada yang normal, tak apa. Tapi yang dah elok hanya memperturutkan hawa nafsu, maka dilaknat Allah. Wal mutafallijat wal mughayyirat. Kelima, mughayyirat, merubah ciptaan Allah lil husni, hanya untuk cantik saja, maka masuk dalam laknat Allah.